Halo rakan-rakan, hari ini saya ingin memperkenalkan kepada anda produk gergaji super tajam Jepun, mudah digunakan dan menjimatkan tenaga. Kelajuan menggergaji adalah 5 kali lebih cepat. Kelajuan menggergaji lebih pantas daripada gergaji konvensional. Anda tidak lagi perlu menghabiskan terlalu banyak masa dan usaha. Bilah gergaji yang tajam boleh memotong banyak bahan seperti kayu, besi, plastik, dan plaster. Membantu memotong 3 kali lebih cepat daripada gergaji biasa. Dihasilkan dan diuji dengan jayanya mengikut teknologi Jepun. Mendapat penghargaan dan kepercayaan yang tinggi daripada pelanggan. 2 juta pelanggan mempercayai produk kami. Untuk mengelak daripada membeli barangan tiruan, sila klik pada pautan di bawah untuk memesan dan merasai produk yang berguna ini.